Macam mana? Okay, dengan kiraan 3, 2, 1. Okay. Yes. Dia berjaya dan dia memang spotting lah. Thank you sebab sahut cabar Abang Mak. Okay, Abang Mak jumpa lagi sepasangnya. Jom, jom, jom kita terjah. Hello bang, assalamualaikum, selamat petang. Hari ni Abang Mak ada buat sosial eksperimen. Awak perlu tapa pasangnya awak. Rasa-rasa sanggup tak? Tak sanggup. Kalau dia tapa, awak rasa rela tak? Abang ni tu rela. Rela? Eh, Abang dia rela tapi ini dia tak sanggup kata apa. Jadi kita tengok dia sanggup ke tak. 3, 2, 1. Yes! Sahut cabada Abang Mak. Ya, Abang Mak. Okey, hari ni Abang Mak ada buat sosial eksperimen. Tak sanggup sebab saya kot. Sweetnya. Apa awak tak sanggup? Sayalah. Oh, saya. Allah. Sweet molest. Memang awak tak sanggup lah walaupun saya nak wikit tuduh aku RM10,000 sekali pun. Tak sanggup lah sebab tak kat tuduh, tak kira kita nak tapa orang kita sayang kan? Oh no, duit sangat. Nampak kayanya tak berjaya untuk taut kamar kita kot founder dia, Kak Eko. Inilah founder dia. Tapi disebabkan awak tweet walaupun awak tak taut cabaran memang tak apalah. Dapat dua kalau gitu. Oh, okey. Tanya-tanya. Oh, lo sweet molek deh. Oh, tak tutup lah. Dapat dua kan tutup. Alright, tanya. Terima kasih. Saya buka mas. Okey, nampak gayanya. Dia malu. Malu nak paksa. Nak pergi siapa. Okey, so kita dah jumpa pasangan sebenarnya. Dia nak klik habis mak tak juga dah ayak awi. Habis mak kita. Okey, kak. Hari ni saya nak bagi akak tutup secara percuma je. Akak kena tahu challenge saya. Challenge dia, akak perlu tapa suami akak. Rasa-rasa akak boleh tahu tak cabaran ni? Boleh. Tak marah ni. Boleh tak marah? Dia dah. Okey. Dia dah. Sanggup tu. Okey, kak. Dengan kiraan 3, 2, 1. Lepas tu selia pun kaya orang lagi lah. Yes. Okey, jadi terima kasih dan terima kasih sebab sporting. Pasangan ni tak lelaki ya, tangan ketuk-ketuk pun tahu. Hai, assalamualaikum. Okey, hari ni Abang Mak ada buat sosial eksperimen. Dan Abang Mak akan bagi hadiah secara percuma lah kawannya. Dia boleh punya masa sekejap deh. Nampak 10 orang abang kita. Jangan muka ketak takut Abang Mak benarnya. Okey, dah berapa lama berkahwin? 10 tahun lebih dah. Dah 10 tahun lebih dah. Okey, kat kita. Dah ada cahaya masa ataupun tak ada lagi? Tak lagi lah. Tak ada lagi? Dah 10 tahun dah. Oh, apa yang kita tak pandang masa. Cuma ada challenge. Rasa-rasa sporting tak? Rasa-rasa sporting tak, Ben? Challenge apa? Okey, challenge dia mudah je. Memang challenge dia tak payah lah. Mudah je. Cuma kita tengok ada sporting kot je. Okey, challenge dia. Kak kena apa pasal kak untuk dapat hadiah. Rasa-rasa boleh ke tak? Sporting lah. Sporting lah. Tapa je pun. Apa kena tapa? Tu challenge dia untuk hari ni. Tak apa. Dia boleh. Kejap lah. Tapa manja pun tak apa. Asal ke tapa je. Terlewat. Kejap lah. Tak ada gambar pun. Kita tengah buat sosial eksperimen je benarnya. Tak, kita nak buat sosial eksperimen. Dan ini untuk saya punya channel YouTube saya lah. Untuk channel YouTube saya. Saya nak wikai tudung ni peri. Saya nak wikai tudung ni peri lah benarnya. Tak, awak nak tudung ni peri. Gapak nak tudung ni peri.
Ya, itu challenge kita untuk hari ni lah, Kak. Challenge kalau nampak awak. Dah, relax lah. Challenge kalau awak. Okey, tanya orang dah nak kedap apa. Dah, kita nak we free challenge. Ya, benarnya bukan gapo pun nak tengok kat sporting kau dok. Ya, benarnya. Okey, mula ni mula nak butuh sangat. Kau yang buat challenge bodoh gini ni. Kita nak we kata dok free. Ya, benar. Kita buat challenge. Ya, benarnya. Sudah. Teringat semacam yang kita dah buat sore dua tadi tu bereh je benarnya. Jadi memang tak suka lah. Minta maaf sangat ke Erin. Harap tak benda ni tak ke ni lagi lah. Saya okey je. Cuma macam terkejut dengan gambar ni. Dia pindahkan dia lah sebab kita kan macam buat ni untuk suka-suka je. Bukan macam nak take serious pun. Tapi kalau dia nak reject dengan bolet pun tak apa je sebenarnya. At least saya minta maaf ke Erin selaku founder kepada Skah & Co. Dah lah awak tanya saya. Tapi hari ni awak menitikan air mata kerana challenge saya. Ya, minta maaf. Minta maaf lagi! Saya nak minta maaf ya benar ya. Mumpung tak ada kerti nak mukul dia sorok. Oh, bergak lah. Okey guys, so sebenarnya kita sedang berlakon saja dan alhamdulillah jadi. Allahu akbar. Tapi memang tadi pun boleh tengok dalam video tu memang nali gila, abang mak penali benar untuk bawa watak ni. Apa pun.